Bagi saya setuju dengan apa yang dikatakan oleh Saudara Rafizi. Why is the issue of PTPTN so fundamental? Dia lebih daripada isu hutang PTPTN. Dia lebih daripada isu peminjam atau pembiayaan universiti itu. Tetapi tentang falsafah pendidikan itu sendiri. Kalau kita ingat, mungkin all of you are very young, in fact, younger than me. Saudara Rafizi mungkin antara yang agak senior di sini. Tetapi kalau di zaman 60-an, zaman 70-an, our education policy was among the best in the region. Ya, di zaman Tunku Abdul Rahman, Universiti Malaya was among the top unis di rantau ini. Pada zaman Tun Abdul Razak, bapa kepada Perdana Menteri yang ada pada hari ini, ya, dia mengambil pendekatan waktu itu dasar ekonomi baru dan sebagainya. We can debate about that. Tetapi bagaimana dia nak mengangkat martabat orang Melayu, dia mengambil pendekatan focusing on education. Dia banyakkan sekolah asrama, dia banyakkan universiti, banyakkan beasiswa ke dalam dan keluar negara. Jadi, tetapi hari ini, ya, dan PTPTN is satu gambaran kepada masalah ini. Bagaimana sebenarnya pendidikan bukan lagi dilihat sebagai satu cara untuk mengangkat masyarakat daripada bawah ke atas, tetapi ya, digunakan sebagai satu industri untuk dikomersialkan. Sebab itu, ya, PTPTN datang bila? 1997. Ya, that was after education was liberalized. Ya, jadi bila education liberalized dan isu hiburan menjadi satu isu yang begitu mendesak, maka kerajaan pun timbulkan PTPTN. Dan sebagaimana disebut oleh Saudara Rafizi, we have to understand ketika mula-mula PTPTN dimulakan, rasio hutang yang diberi kepada peminjam di IPTA was about 200 million ringgit. Peminjam di IPTS was about 7 million ringgit. Hari ini IPTS telah pun memotong IPTA. Okay? Dan it goes hand in hand. IPTS tidak boleh hidup tanpa PTPTN. Sebab majoriti rakyat Malaysia tak mampu nak hantar anak mereka pergi IPTS tanpa adanya PTPTN. Yeah, if you are well off, you are the upper 20% of that. But if you are masyarakat yang even middle class or working class especially, definitely kita tak mampu hantar ke IPTS kecuali adanya PTPTN. Dan okeylah kalau lahirnya semua IPTS kita itu macam Universiti Teknologi Petronas. Ya, Izzah tak ada lah, jadi saya puji dia punya alma mater, dia tak ada sini. Kalau jadi macam MMU, jadi macam Sunway University, Taylor University, tetapi malangnya bukan semua IPTS dan kebanyakan IPTS tak sampai ke level itu. Ya. Sebenarnya kalau kita sedar sekarang ada banyak IPTS rumah kedai. Kenapa kita panggil dia IPTS rumah kedai? Kita pergi rumah kedai, bawah kedai mama, atas college. Dan mereka ini tidak dapat mengutip, tak laku. Dia punya universiti tak akan laku melainkan sebab ada PTPTN. Why? Mekanisme dia mudah. Dengan adanya PTPTN, dia tak perlu kejar student tak perlu mampu bayar because it's underwritten. It will be paid first oleh kerajaan ataupun agensi yang bernama PTPTN ini. At the end of the day, PTPTN is not sustainable. Kita tengok antara penambahan contingent liability. Contingent liability ni apa? Contingent liability ni ialah hutang yang dijamin oleh kerajaan tetapi tidak diambil oleh kerajaan secara langsung. So macam PTPTN as a government agency, dia berhutang, ambil bond dan sebagainya. Di dalam account, saya tak pandai sekarang ini bidang fisik, di dalam account is not considered as hutang kerajaan but as a contingent liability because eventually kalau mereka tak bayar, kerajaan yang garanti kena juga tanggung hutang tersebut. Antara pertumbuhan contingent liability terbesar datang daripada PTPTN. Sebab apa? Kadar pembayaran PTPTN terlalu rendah. Sekarang orang yang bayar balik hutang PTPTN terlalu rendah. So it's not sustainable.
kita go ahead dengan PTPTN dalam keadaan dan dasar sekarang yang menindas, eventually it will sama ada 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun, it will collapse. It's a matter of time. Dan dalam keadaan ekonomi kita yang semakin mendekat, it is really a problematic issue. Jadi sebab itu, bagi saya isu ini sangat penting untuk kita sentuh. Dan dia berkait rapat sebagaimana yang dibentangkan sebentar tadi dalam kajian Saudara Rafizi Ramli, bahawa dia berkait rapat dengan soal tekanan hidup. Bagaimana masyarakat merasakan mereka ditekan, dihimpit dengan, kalau dulu zaman ayah saya, dia graduate, pergi universiti satu perkara yang cukup berprestij, graduate saja, hutang kereta waktu tu 3 tahun. Tak ada dengar 9 tahun ni, tak pernah dengar zaman tu. Hutang kereta 3 tahun sebab kereta murah, relatif tu gaji seorang graduate. Kemudian personal loan pun tak wujud. Zaman tu tak ada bank offer personal loan, kad kredit apatah lagi, because you can live within your means. Ya, mungkin nak beli rumah baru yang ambil hutang, adalah sedikit sebanyak, boleh hantar duit kat kampung dan sebagainya. Tapi hari ini, the moment you graduate, you dah ada PTPTN. Kemudian, of course, macam Saudara Rafizi kata, you perlu kereta. Unless you are very fortunate, you kerja kebetulan, tempat you kerja, saya fortunate, saya nak kerja kat PNP, rumah saya dengan tempat kerja saya atas route LRT Kelana Jaya. Okey lah. Tapi berapa ramai orang beruntung macam tu, bernasib baik macam tu. So, kena beli kenderaan. Bila nak settle down, nak berkahwin, kena ada. Sekarang berapa saya tak tahu market rate, wang hantaran dan sebagainya, 10,000 ke 12,000 tak tahu lah. So itu nak berkahwin. Then kos perkahwinan. Kemudian nak beli rumah, hutang. Sebab itu ambil personal loan, ambil kad kredit dan sebagainya. That is why our household debt sekarang antara yang paling tinggi di rantau ini. So that is why saya yakin kalau lah benda lain, imagine kalau kos hidup kita rendah dan sebagainya, mungkin PTPTN tak jadi isu, orang boleh bayar. But bila ada banyak, we put it into context, it's not really PTPTN as a hutang, but part of a series of hutang. Dan siapa profil peminjam PTPTN ini? Anak najib tak ambil PTPTN. Sebab apa? Dia tak perlu. If you can afford to pay for your tuition fees, first you go overseas and pay. Sekolah menengah pun generally anak menteri yang tak belajar kat Malaysia. Tapi kalau you even you go to you use your own money locally pun. So or even if you go to public university, you use your own money. Peminjam PTPTN generally daripada mereka kelas menengah atau kelas menengah bawah atau kelas bawah, mereka yang tak mampu. So of course mereka akan terhimpit dengan hutang-hutang lain. So apa yang kita kata tadi, going back to making education sebagai satu tool for social mobility, alat mobility social, automatically tidak akan menjadi reality. Sebab masyarakat yang berpendapatan rendah ini akan dihimpit satu demi satu hutang. Jadi sebab itu bagi saya, we have to think of a way forward. Pakatan Rakyat Keadilan berani pada penggal yang lepas untuk mengusulkan idea pendidikan percuma. Dan sebagaimana Saudara Rafizi kata, mungkin idea ini we have to look at practicality pada short term ini sebelum kita ambil kuasa. Apa yang kita nak campaign, apa yang kita nak desak kerajaan buat yang kita tahu kerajaan mampu lakukan. Let's start with masukkan faedah. Jika merasakan memberikan pendidikan percuma itu satu perkara yang terlalu radikal, terlalu mahal sangat, let's start with that. And if we see how many people will then start paying dan sebagainya, lebih ramai orang bayar. Dan sebab itu kempen ini sebagaimana yang kita mulakan dengan buat siasat PTPTN, this campaign has to be a bottom up campaign. Saya mengaku bila termasuklah tak kira saya pun bukan peminjam PTPTN, saya katakan. Saudara Khairi Jamaluddin pun bukan peminjam PTPTN. So bila kami bercakap tentang PTPTN is very top down. So we need to listen to you. Bila kita ada siasat PTPTN ini, kita dapat satu gambaran. Tetapi we need to go further
dan kita memerlukan peminjam-peminjam PTPTN to come forward dan kita willing to provide assistance. Ini bukan soal batu, tapi soal kebajikan generasi muda. Maka anda harus unite yourself untuk jadi satu pressure group. Because macam saya kata, this is a major issue. Kerajaan tak mampu continue. Nanti dia akan buat macam-macam dasar lagi. Bila dia tertekan dengan keadaan kewangan, dia akan lancarlah macam-macam dasar. Saya tak tahulah dia fikir nak halang orang berkahwin ke tak. I don't know whether you go that far. Sebaik tak kasi nak kahwin. Tak kerja PTPTN. Okay. So the issue is that ia akan terus menjadi isu. PTPTN punya isu tidak akan hilang. It will not disappear. Jadi lebih baik peminjam-peminjam PTPTN organize pada awal sebagai satu sebagai satu unit untuk memberisakan, untuk mendapat jawapan daripada pihak kuasa, tak kira sama ada pihak Pakatan Rakyat, Barisan Nasional ataupun mana-mana parti. Because at the end of the day, sekiranya kita telah menyelesaikan isu funding of education, benda ini tidak selesai, maka sistem pendidikan kita yang banyak lagi ada kelemahan tidak dapat bergerak ke hadapan, dan dia juga memberi kesan kepada pembangunan negara kita. Jadi ini ulasan dan pandangan saya sedikit sebanyak tentang pembentangan yang saya rasa dan saya fikirkan cukup menarik, cukup educational oleh saudara tadi. Saya cukup berpuas hati melihat bahawa pelajar sastra saya buat undang-undang, sebab saya tahu Tun Dr. Mahathir tak minat saya. Secara fizik ni Tun Dr. Mahathir minat sebab dia buat account dan buat engineering. Dia buat dua-dua yang Tun Dr. Mahathir merasakan the right fields. Melihatkan bahawa sebenarnya pelajar sastra bukan keluar out of the statistik, out of the normal statistics daripada satu kadar pembayaran. Malah yang kita lihat ni antara problem IT, bidang IT ni antara, kalau kita ingat dulu lagu dan sebagainya tahun 90-an, ia antara sektor yang amat ditekankan oleh Tun Dr. Mahathir tahun 90-an. Dan hasilnya kita banyak dapat lambatkan graduan-graduan IT yang kemudian struggling to find work. Dan kebanyakannya mereka ini produk of IPTS. Sebab ini jadi fashionable course pada tahun 90-an dan mungkin tahun awal 2000 dahulu. Jadi ini bagi saya menunjukkan bahawa dia memberi kesan yang cukup negatif kepada dasar pendidikan. Jadi sebagaimana kita katakan, ini satu perkongsian dan I will give priority. Saya tahu bukan semua di sini peminjam PTPTN. Saya berharap kita dapat mendengar. Saya akan cuba tengok pandangan-pandangan yang dibuat melalui Twitter. Tapi saya juga berharap yang ada di sini peminjam-peminjam PTPTN atau di kalangan generasi peminjam-peminjam PTPTN dapat memberi pandangan atau soalan atau idea tentang isu ini. Sekian, terima kasih.